Macam mana nak tahu ads mana satu yang perform ya? Perlu tengok bahagian mana. Terima kasih. Tengok berapa banyak sale dapat. Kalau kita ada beberapa iklan yang kita run kan, kita ada 5 iklan lah kita run. Kalau Puan Raihan guna WhatsApp, pastikan dalam setiap iklan tu link WhatsApp dia berbeza-beza yang kita boleh tentukan. Contohlah kata kita letak link WhatsApp tu, lepas tu bila dia preset message tu, dia masuk kita tulis dia kata nak beli tudung. So kita akan presetkan dia jadi okay, kalau iklan ni nak link WhatsApp dia adalah nak beli tudung A. Iklan lagi satu kalau nak ni nak beli tudung B. Lepas tu nak beli tudung C. Contohlah kalau kita ada 2-3 iklan. So daripada situ kita tengok okay, kalau WhatsApp masuk daripada nak beli tudung A, kita tahu daripada iklan mana. Nak beli tudung B, kita tahu daripada iklan mana. Daripada situ kita akan boleh monitor. Kita boleh monitor macam mana apa mana satu iklan yang lebih perform. Okay, so iklan yang perform biasanya tengok pada sale je lah. Tak ada tengok pada mana dah.